شرف سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولأزواجه أمهات المؤمنين ولأهل بيته وذريته وأصحابه أجمعين وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم. أما بعد، فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. قوله قول المصنف، bermula perkataannya perkataan bagi musannif. وَأَعْرَضٌ dan segala arak-arak. Itu atah pada kata ajramulah. Yang ini pada kata musannif pada menafsirkan alam. Apa itu alam? Wala alamu, dan bermula alam itu ajramun wa a'radun, ialah segala jirim-jirim dan segala arak-arak. Itu dah. Jadi hak lepasnya menyata bahawasanya ajram tu ialah zat. Tapi zat tu lebih umum daripada jirim lah. Karena tiap-tiap jirim tentu zat, tapi tiap-tiap zat belum tentu jirim. Tapi telah maklum lah. Dia kata wa anta khabirun bi annahu laizal muradu bizawati huna ma yashmalu zatahu ta'ala bal muradu biha khususul ajrami faqat. Dan engkau pun tahu dengan teliti dengan bahawasanya tidaklah yang dimaksudkan oleh musannif dengan kata segala zat di situ di kalam musannif itu ialah barang yang melengkapi akan zat Allah Ta'ala itu tidak. Bahkan yang dimaksudkan oleh musannif dengan kata zat itu khusus bagi segala jirim-jirim. Kemudian wa'a'radun dan segala arak. Ini arak ini dipanggil sifat bagi jirim. Itu ai wa'ahwalun, maksud juga segala perkara yang menengahi antara ada dengan tak ada. Maksudnya
Karena itu dipanggil sifat dengan makna majazi, itu ma laisa bizati, ya, barang yang bukan zat. Jadi kalau a'ra tu sifat dengan makna hakiki, makna maqama bil jirmi, barang yang ada pada jirim. Ha, kayak gitu. Ada pun sifat dengan secara majaz tu, ahwal tu masuk tu, eh. Ha, tu kan ahwal tu dia panggil amrun apa? Sabitun fi sabitun sabitun anil kharijil azhan, dia panggil. Nah, benda hak sabit sungguh daripada kharij azhan. Kharijil azhan mana keluar, di luar daripada fikiran-fikiran. Nah, itu kan. Ada buat amrun itibari itu hanya sungguh. Mana sabitun fi fil azhan. Wa adamun anil kharijil azhan. Tak ada di luar daripada fikiran. Hanya sabitun fi fil azhan. Hanya sungguh di dalam fikiran saja. Ada buat ahwal sabitun anil kharijil azhan. Sabit sungguh dia tu di luar daripada segala fikiran. Tetapi dia tu mayakunu wasitotan bainal maujud wal ma'du. Perkara yang menengahi antara ada dengan tak ada. Kata ahwal ni termasuk juga dia kata alam, termasuk daripada kata alam. Alal qawli ay bina'an ala qawli, kerana dibinakan ataupun jarin. Jika kita menjalanilah alal qawli di atas pendapat, biha ay bil ahwal. Kalau kita menjalani di atas pendapat yang mengisbatkan ahwal, maka ahwal tu termasuk juga alam. Gitu dah. Kemudian kata dia, wala a'radu, dan bermula segala a'rad itu jam'u a'radin. Jam'u ardin atau aradin. Nah. Jam' bagi mufradnya aradin. Jadi a'rad itu mufrad. Al-a'radu itu jam'. Jam' bagi lafaz mufradnya aradin atau aradin. Aradin lah. Nah, aradin. Wa huwa, dan bermula ia arad, indal mutakallimina, di sisi ulama mutakallimin, ahlul kalam. Ya. Khabar. Ialah al-makna al-wujudiyu. Itu. Satu makna, satu sifat. Al-makna itu ma'ani itulah. Satu diri, satu a'in. Satu diri, satu makna, satu perkara. Itu. Satu diri, satu a'in, satu perkara. Al-wujudiyu yang bangsa ada. Ha, jadi bila sebut kata arak di sisi mutakalimi itu mesti wujud. Ha, gitu dah. Mesti ada. Betul. Tapi di sananya ada berlaku khilaf lah. Ada beberapa perkara jadi khilaf ulama. Seumpama akwanul arba'ah. Itu ada khilaf ulama. Khilaf muktabar tu, nah. Mana ijtima', iftirak, sukun wal harakat, adakah termasuk wujudiyah ataupun amrun i'tibari, perkara yang dikira-kira sungguh saja pada akal. Itu lagi akhir. Jadi katanya dia, wa huwa, dan ia ara indal mutakallimina, di sisi ulama mutakallimin, al maknal wujudiyu, ialah satu diri, satu ain, satu perkara yang bangsa ada. Al-hadithu yang baru. Yang baru tapi. Jadi sebab tu tak boleh nak dikatakan sifat yang ada di zat Allah Ta'ala tu arak. Tak boleh. Ada pun sifat yang ada di kita, jirim kita ni, boleh dipanggil sifat pun boleh.
boleh dipanggil Arab pun boleh. Kalau di Allah Ta'ala, hanya sifat saja. Tak boleh panggil Arab. Ha, faham? Zakaria, faham? Zahran, faham? Tahir, faham? Faham. Alhamdulillah. Fahuwa, maka ia Arab tu, akhassu minas sifati, terlebih khusus daripada sifat. Ha, tengok. Kalau hak dulu, zat tu terlebih umum daripada jirim. Artinya jirim tu terlebih khusus daripada zat. Kayak gitu. Ini pula dikata, arak tu terlebih khusus daripada sifat. Artinya, asifatu a'ammu minal aradi. Ha, boleh itu. Jadi, bila sebut itu, sebut ni reti selalu dah. Reti mafhum selalu dah. Jangan kita hanya bergantung dengan mantuk. Kena reti juga mafhum lah. Lama tanya pula. Mana ibarat yang mengatakan sifat tu lebih umum daripada arak? Oh, nak nanti mak ibarat bang mengerti. Gila apa? Kata di ibarat tak ada. Mengaji apa gitu? Ada mafhum. Bila sebut kata arak tu terlebih khusus daripada sifat, mafhum dengan secara lazim dipanggil. Mafhum dengan secara auto selalu dah. Anda mafhum muafakoh, mafhum khalafoh, mafhum mutabakoh, mafhum dengan secara lazim. Mana? Lazim dah bila sebut kata arak tu lebih khusus daripada sifat, bermakna sifat lebih umum daripada arak. Tiap-tiap sifat belum tentu arak. Tapi tiap-tiap arak pasti sifat. Gitu dah. Boleh? Gitu dah. Nak kata kena ni? Nampak kena? Baik, terawak sekali. Itulah pakak itulah. Kullu rasulin nabiyun. Walaysa kullu nabiyin rasulan. Langguan nak buat. Kullu aradin sifatun. Betul tak? Tiap-tiap arad tu ialah sifat. Apa tu? Walaysa kullu sifatin. Walaysa kullu walai kullu aradin sifatun. Balik dia tu. Nak jadi tukar dia tu. Walaysa kullu sifatin aradan. Ya betul. Kullu aradin sifatun. Tiap-tiap arad ialah sifat. Betul? Betul tak? Betul fahami? Kullu aradin sifatun. Tiap-tiap arad tu ialah sifat. Walaysa kullu sifatin, dan bukanlah tiap-tiap sifat itu ialah aradan. Bukan tiap-tiap sifat tu arad. Pasal apa? Baik tengok. Lin firadini ilak. Ilak pada tak akhasu lah. Tapi boleh kita nak buat ilak pada pada huraya kita tadi. Pasal apa kah? Tiap-tiap sifat belum tentu arak. Lin firadiha. Kerana ketunggalan. Mana ketentuan lah ia sifat tu. Fi sifatil maula tabaraka wa ta'ala. Pada sifat Maula makna Tuhan, tabaraka yang maha berkat, wa ta'ala yang maha tinggi. Artinya pada Allah Ta'ala lah. Begitu sebenarnya. Tu. Jadi kalau sifat tu ketentuan hanya kepada Allah. Allah tu tak boleh kita kata arak. Tu. Berapa arak di zat Allah? Mana boleh itu? Atau berapa arak di zat Allah? Mana zat Allah tu jirim pun. Hanya boleh panggil sifat. Tu. Tapi kalau di kita makhluk, boleh panggil sifat, boleh panggil arad. Itu. Tengok. Macam itulah. Kullu jirmin zatun. Betul. Tiap-tiap jirim itu ialah zat. Walaysa kullu
zati jirman, gitu deh. Bukanlah tiak-tiak zat, ialah jirim. Ha, sama. Sama tu. Daripada umum khusus mutlak. Nah, nisbahnya ialah umum khusus mutlak. Habis. Wa zahiru kalamihi, dan nyato ibaratnya, ibarat musannih. Kalam itu mana ibarah. Wa zahiru kalamihi, kalamil musannifi. Dan yang nyata bagi kalamnya musannif itu, annala alama, bahawasanya alam itu, ajramun, ialah segala jirim-jirim, wa'a'radun, dan segala arak-arak, faqat sahaja aiduna ghairihima, tidak daripada yang lain daripada keduanya. Ha, itu dah, faqat duna ghairihima. Begitu. Itu tidak daripada yang lain daripada keduanya. Ha, itulah zahir, yang zahir daripada kalam musannif, artinya alam tu hanyalah jirim-jirim dan arak-arak, tidak selain daripada dua. Wasayati, dan selagi akan datang, at-tasrihu oleh penjelasan secara totok. Begitu dia sini. Penjelasan secara totok. Wasayati, dan selagi akan datang. Ini perhati molek lah. Ne. Sama je. Aku baca dengan Kianawawi baca tu sama. Cuma aku tu tak tanya lah. Erok jadi po. Po-po. Mungkin sendiri aku terjemah. Entah dah dah. Wasayati, dan selagi akan datang. At-tasrihu oleh. Itu paeh lah dia lah. Ini duduk wasuah lagi. Nyabih hena'ak pulak ke dia. Ne? Tu. Mubtada wa akhok nyabih hena'ak pulak. Kerak bibir tu tahu. Wasayati, dan selagi akan datang, at-tasrihu oleh kenyataan secara totok, bihi dengan dia, bila alami, dengan alam, fi ibaratihi, pada ibaratnya musannih. Tu mana eh, secara totok ibarat musannih. Mana ni? Selagi akan datang tu mana? Pasal yakti tu. Ada? Mana? Ada? Ada jumpa tak? La yasihu an yakuna hadisan binafsihi min ghairi mujidin yujiduhu li'anna qabla wujudi kana wujuduhu musawiyan li'adamihi. Falamma wujida wazala alimna anna wujud anna wujudahu ta'ala anna wujudahu al-ala tarajjaha ala adamihi apa tu akar kana hadzal wujudu musawiyan lil adami wala sih tak ada tu mana eh? Secara totok tu mana usayati. Ada, siapa jumpa? Ada. Fatanabbah la zalika mas'alati wa hadha ad-dalil alladhi sabaqa huwa hudusul dalil ala wujudi ta'ala wa amma ad-dalil ala hudusil alam fa'lam anna al-alama ajramun wa a'radun faqa. Situ. Jumpa dah. Jumpa dah. Sebelum ni tak ayat lagi faqa. Betul. Ya ada dah ayat faqa sini. Tak ada. Dia kata wala alamu ajramun kazawati wa aradun kal harakati wa sukuni wal alwani wa inna makana. Tak ada faqa lagi. Betul? Tu. Kalau kita nak buat wasayati tu nak tabik ke? Kalau kita aku muka surat 31. Di bawah tu mana dia kata? Wa amma dalilu ala hudusil alami fa'lam annal alama ajramun wa aradun faqa.
kama taqaddama wal a'radu kal haraka ila akhir. Itulah makna sayati. Nah, sebab at-tasrihu mana tasrih selagi akan datang oleh penjelasan secara totok, jelas-jelas. Musannih kata alam ialah ajram wa a'ran wa a'radun faqat. Nah, faqat tu mana? Sebelum ni tak ada lagi ni. Selagi akan datangnya oleh kenyataan secara totok bihi ay bil alami bil bihi bil alami annahu ajramun wa a'radun faqat. Ah ha, begitu. Begitu. Bau senang sikit. Ha, selagi akan datang oleh kenyataan secara totok dengan dia dengan alam bahawasanya ialah segala jirim dan segala arak sahaja fi ibarati di dalam ibaratnya musani sendiri. Ha, lagi akak. Ha, mana di dalam ibarat musani? Bohlah. Muka surat 31. Ya, muka surat 31. Wa amma dalilu ala hudusihi. Begitu apa? Ha, nanti saya pun nak ambil juga. 31. Wa amma ad-dalilu ala hudusihi. Ha. Situ. Ha. Wahwa habis itu tu, berhenti situ, tak ada kaitan apa wahwa. Nak cerita ibaratil musannih, bukan? Wahwa tu bukan wahwa dan ia ibaratul musannih, bukan? Wahwa dan ia mana? Ia annal alama ataupun wahwa dan ia al alamu atau annal alama ajramun wa a'radun faqa tu. Sesungguhnya bermula alam ialah segala jirim dan segala arak sahaja, tidak lain daripada keduanya itu khabar, ialah mazhabu jumhuril mutakallimina, ialah mazhab kebanyakan ulama mutakallimi. Jadi perkara ini tidak sepakat juga lah. Sebut kata mazhab kebanyakan ulama mutakallimi berartinya tidak ada satu sepakatan di kalangan ulama mutakallimi. Tak ada sepakat juga. Duk hilah juga lah jadinya. Jadi jumhur ulama mutakallim kata alam ni ialah segala jirim, segala arak sahaja, tidak lainnya. Itu mazhab jumhur ulama mutakallimi. Wa asbatal ghazaliyu, dan telah mengisbat oleh Hujjatul Islam Imam Ghazali qisman, akan satu bahagian akhara yang lain pula. Ini naik akhilah ni. Nah, jadi kalau ikut jumhur ulama mutakallimin, alam tu hanyalah segala jirim dan segala arak. Tapi Imam Ghazali mengisbatkan ada lagi, nah, selain daripada jirim, selain daripada arak, dan ia tu alam. Ha, tu mana gitu. Wa asbatal ghazali, dan telah mengisbatlah oleh Imam Ghazali qisman, akan satu bahagian akhara yang lain. Satu bahagian yang lain tu jirim juga kah? Laisa jirman, bukan ia jirim. Wala aradan, dan bukan satu bahagian yang lain tu ialah arak, bukan? Ha, tu dia bukan jirim, dia bukan arak. Nah. Lepas tu gapo dia nama imam pula tu? Bukan jirim, bukan arak. Wasamahu, dan mempernamalah siapa? Imam Ghazali. Hu akan dia, akan kisman akhir ni, akan bahagian yang lain yang bukanlah ia tu jirim dan bukanlah ia arak tu. Ah. Sama-sama mafhum yang kedua. Nah. Mempernamalah ia Imam Ghazali akan dia, akan qisman akhir ni, jauharon mujarrodan, akan namanya jauhar mujarrod. Itu dah jauhar mujarrod. Aha, nama dia. Jadi ada jirim-jirim, ada arok-arok, ada jauhar mujarrod. Ah gitu. Ah, ada tiga pula. Ini. Ha. Yakni nanti apa pula jauhar mujarrad, yakni nak tafsir gapo dia jauhar mujarrad. Yakni menghendakilah olehku
jawha mujarrak ni. Nah, mana jirim yang termujarrak, mana mujarrak ni mana apa? Semata-mata, faham tak? Yang sunyi, semata-mata mana yang sunyi? Sunyi ni berapa? Sunyi mujarrak, sunyi daripada anil madati, daripada juzuk-juzuk, madah-madah. Juzuk-juzuk, madah ni mana juzuk-juzuk? Bahagian-bahagian, bahagian-bahagian mana? Allati tarakkaba minha, yang tersusunlah daripadanya, daripada jauhar. Allati tarakkaba minha, yang tersusunlah daripadanya, daripada madah tadi, daripada juzuk-juzuk, daripada bahagian-bahagian itu, ghairuhu, oleh yang lainnya. Itu tak? Kena tak gitu? Itu tak tu, Abel? Tak kena tu. Kena. Gapo dia jauhar mujarrak ni? Jauhar semata-mata yang sunyi. Mana jauhar yang sunyi? Sunyi dia berapa? Anil maddati, jauhar yang sunyi daripada juzuk-juzuk, allati tarakkaba minha, yang tersusunlah daripadanya, daripadanya pada madah itulah, betul ni? Minha minal maddati ghairuhu, oleh yang lainnya. Lain daripada jauhar. Gitu. Karena jauhar tu jauhar semata. Sunyi daripada tersusung daripada madah oleh yang lainnya, lain daripada jauhar. Tak ada, tak ada madah maknanya. Tak ada juzuk. Jadi kalau jirim tu dia tersusung, ma tarakkaba minal juz'a ini, nah. Jadi hak ni tak tersusung. Mana satu juzuk yang halus. Nah, kita kata jauhar firi dah, nah. Jawah hafiri itu tidak tersusung. Nah, kena halus sangat. Ia satu juzuk je. Ia tidak tersusung daripada beberapa juzuk. Itu dah. Gitulah kok. Halus. Itu dah apa tu. Tak apa, kita baca dulu. Waja'ala, dan telah menjadilah siapa? Imam Ghazali. Minhu, setengah daripadanya jauhar. Minhu ay min jauharil mujarradi tadi. Setengah daripada yang termasuk dalam kata jauhar semata-mata. Tidak tersusung jauhar tersebut. Daripada beberapa juzuk-juzuk tak tersusung. Mana tersunyi daripada juzuk-juzuk yang tersusung daripadanya, daripada juzuk oleh jauhar. Maknanya jauhar tersebut tidak tersusun daripada madah, tidak tersusun. Wa ja'ala minhu, dan telah menjadilah oleh Imam Ghazali. Minhu ay min jauharil mujarradi tadi. Daripadanya, daripada jauhar mujarrad tu, menjadi setengah daripada jauhar mujarrad tu oleh Imam Ghazali, al malaikata, akan malaikat. Jadi malaikat ni pun termasuk di sisi Imam Ghazali ialah jauhar mujarrak. Bukan jauhar firik lah ni, jauhar mujarrak. Tak semestinya jauhar firik lah. Mana jauhar mujarrak? Jauhar semata-mata. Tak ada madah yang tersusung daripada dia. Tak ada juzuk yang tersusung daripada dia. Ayah juga nak faham tu. Wal latifata, atau berkata malaikata. Dan telah menjadi juga oleh Imam Ghazali setengah daripada jauharil mujarrak ni, akan latifah. Al-latifah tanah mana yang halus-halus. Mana al-musammata qalban, yang dipernamakan akan hati. Al-musammatu qalban, yang dipernamakan gapo, al-latifah tu qalban, akan hati. Jadi hati itu pun termasuk jawahar mujarrak. Bukan jatung tu dah. Kolban sini bukan mana jatung. Kalau jatung tu pastilah jirim. Betul tak?
ya tersusun tarakkaba minal maddat maddataini atau juz'aini tu. Tapi ini nak kata kelakuan yang ada pada hati tu. Ruh lah. Nah, ada juz'u tak? Ada. Itu mana gitu. Anu ya bahasa apa yang panggil? Kalau kita tengok tarikh-tarikh malaikat, ruh semua kata jismun apa dia panggil? Jismun nuraniyun kayak gitu. Nah, jismun nuraniyun. Satu jisim yang bahasa cahaya. Kayak gitu. Tapi dia kata wahwa dan iyo. Dan iyo mana ni? Wahwa dan iyo. Iyo apa? Mana? Wahwa dan iyo. Boleh tak? Wahwa dan iyo qaulul Ghazali, pendapat Imam Ghazali itu khabar. Mazhabul hukamai. Ialah mazhab falsafah. Nah, mazhab falsafah tu. Mazhab falsafah. Wahwa dan iyo qaulul Ghazali. Pendapat Imam Ghazali yang menjadikan ada bahagian yang lain pula selain daripada jirim dan arok, iaitu jauhar mujarrak itu ialah mazhabul hukamai. Mazhab hukama. Hukama ni bukan waliullah tu kan. Ya, hukama ada tiga. Hukama satu, ahlul hikmat dengan makna bomoh. Tabib, ahli azimah, ahli wafak. Nah, tu pun panggil ahlul hikmat lah tu. Satu. Yang kedua, ahlul hikmah, hukama, iaitu ahlul falasifah, mazhab apa ulama makulatul asyar. Mazhab ulama makulat dia panggil. Mazhab ulama makulatul asyar. Hukama falasifah. Yang ketiga hukama ialah ahlullah. Kalau dipeha daripada yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Gitu. Itu dah. Dipanggil hukama kepada falasifah kerana asal maknanya falasifah tu filosofia. Mana muhibbul hikmah, pencinta kebijaksanaan. Itu saja. Itu saja. Ingatlah. Jadi tak betul lah orang kata, ulama kita ni tolak belakang falasifah tu. Benda hak tidak kufri ya. Tidak kekufuran, mereka tak tolak. Bahkan mereka isyrak. Tapi nah, boleh diguna-guna. Tak ada masalah apa. Ini dak dia. Tu ahli sunnah ni lawan belaka pala sipo. Tak kena kejak itu. Tak kena tu kejak itu. Tu dah. Fahwa maka iya. Iya ni klik ke Imam Ghazali ni. Tadi wahwa tadi tu klik kepada qaulul Ghazali, pendapat Imam Ghazali, iaitu mazhabul hukama. Ialah mazhab hukama, mazhab falasifah. Aing mazhab falasifah tu sendiri. Fahuwa maka iyo hujjatul Islam Imam Ghazali tu muwafiqul lahum, muwafaqah akan mereka itu hukama, akan mereka itu falasifah. Fi zalika, pada demikian itu, ai fi zalika jauharil mujarrak. Pada demikian itu, demi itu jauhar mujarrak. Jadi Imam Ghazali setuju dengan falasifah, kata ada satu bahagia lagi namanya jauhar mujarrak. Mana benda hak jauhar? Nah, benda hak jauhar. Tu benda hak jauhar. Tapi mujarrak mana sunyi daripada madatil lati tarakkaba minha ghairuhu. Nah, yang sunyi daripada juzuk-juzuk, yang tersusun daripadanya juzuk, daripadanya juzuk oleh jauhar. Olehnya, oleh yang lainnya, oleh yang pada jauhar. Nah, habislah, tak ada hal tu. Kemudian kata syarih rahimahullahu taala, tanbihun. Tanbihun ai tu hadza kalamun ati munabbihun liman wafalahu. Tu
tanbihun ai hadza kalamun ati, bermula ini kalam yang lagi akan datang, yang lagi akan datang ni, unabihun sebagai penjagaan, liman ghafalahu, bagi mereka yang kelalaian. Apa kata dia? Ukhtulifa, diberselisih pendapatkan. Siapa? Bainal ulama'i lah. Bainal ulama'i mutakallimin, atau bainal ulama'i ahli sunnati wal jamaah. Telah selisih pendapat di kalangan ulama ahli sunnah wal jamaah. Hal a'radu, halil a'radu, adakah segala arak-arak sifat bagi makhluk tu tabqa, kekal ia zaman ini, dua masa, dua saat. Itu fa'aksara, maka lebih daripada dua masa, dua saat. Aula, atau tidak tabqa, tidak kekal. Ini jadi salah satu selisih pendapat juga di kalangan ulama mutakallim. Adakah arak tu kekal dua masa, dua zaman? Zaman ni bukan zaman Abu Lahab dengan zaman Hitler tu ke. Zaman sini dua masa atau dua saat. Ni, saat pak ni hijah ada di dinding ni. Mula-mula kita cak hijah ni, saat pertama hijah dengan saat kedua hijah. Ni ke jajal lah. Masanya dia panggil apa? Zaman ni. Zaman ni dia panggil masa ni ibaratun an harakatil falak, ataupun ibaratun anil harakati syamsi wal qamar. Ibarat daripada pahamnya bergerak bulan dengan matahari. Dirtinya masa. Penanda arasnya ialah jam. Kayak gitu. Bukanlah dirija tu ialah masa, bukan. Penanda arah masa saja tu jamnya. Jadi setiap kali bergeraknya matahari, bulan, adakah hijau yang ada di dinding tu hijau waktu lah atau lain-lain? Sebab hijau tu arak, betul tak? Arak tu mesti mawujud. Mesti wujud dia. Hijau waktu lah ke hijau lain-lain? Itu berlaku selisih pendapat ulama. Itu dah. Tuana, halil a'radu, adakah segala arak itu tabqa zamana ini, kekal ia dua saat, dua masa, fa'aksara, maka lebih, aula atau tidak? Mana tidak kekal dua masa? Jangan nak kata lebih lah. Saat ni dengan saat ke depan. Saat pertama dengan saat kedua tu, lain-lain dah. Tak kekal. Kau lagu mana? Tu selisih. Kalau gitu, watahkiku, ay wal qawlul muhaqqaku, dan bermula qaul yang muhakkak, qaul yang tahqiq. Khabar. Al-awalu ialah yang pertama. Mana? Al-a'radu tabqa zamana ini. Itu mana al-awalu? Arak tu kekal dua masa. Buah kefa aksara. Lebih pada tu ni. tu qaul yang tahqiq. Tu. Lepas tu kalau arak tu kekal dua masa, kita kata hijau di dinding ni kekal dua masa, bahkan lebih. Mana? Tak kira lah. Sampai sekarang pun duduk hijau lagi ni. Selagi tak cak warna putih ke apa, duduk hijau, kekal. Kalau gitunya, ada jugalah arak yang makhluk. Mana arak ni? Makhluk. Hijau ni salah satunya ialah sesuatu syait. Masuk dalam asyia syait. Yang ilayah tajwi ilallah. Gitu. Yang tak berhajat pada Allah. Gitu. Cuba. Cuba, Be. Ada? Jadi, ada juga makhluk tak berhajat tu, Dah dia kekal. Ia diperkekalkan. Maksud, ia berhajat dah ke tu, Berhajat pada pihak apa? Dah berhajat mana Tuhan memperkekalkan dia di dinding ni, hijau ni. Jadi kekal. Nah, kekal. Orang tak berhajat ke Tuhan? Berhajat. Berhajat pada apa? Diperkekalkan pada pihak mana? Pada pihak? Pada pihak apa? Pada pihak mana? Pada jihad mana? Dah dia berhajat kan? Pada Allah diperkekal. Pada pihak mana? Bapa duk bajak ketua hari diperkekal.
Ha, dah tu hab kekal dah nak berajak awak gapo lagi? Kekal lah. Nak berajak gapo? Ha, ha, cuba, cuba. Apa? Yusuf. So, tahulah Yusuf jadi tokek bisnes lah ni. Baju Melayu lah. Macam dia ni. Ha? Buat rotek lah. Uspakong lah. Dah. Ha, tapi cubalah jawab sikit. Tak apa. Tak idrak. Aduh, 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 aduh. Tak tasawur eh. Eh? Hmm. Irfan. Ha, pada pihak mana? Dah dia berajak kepada Tuhan diperkekalkan dia, memperkekalkan dia. Pada pihak mana? Pasal apa dia berajak Tuhan memperkekalkan tu? Pada pihak? Pada pihak? Pada pihak imkan. Okey, aku dah. Ha, pada pihak imkan. Ha, tu jawab gitu lah tanya dah. Tak tahu. Takut kau nak pergi pendapat hak tahqiq itu. Arak kekal dua masa. Boh lebih pada dua masa pun kekal. Ha? Kekal. Lepas tu, tak berajak ke Tuhan, dia kekal. Edok. Berajaklah. Siapa yang memperkekal? Tuhan yang memperkekal. Mana berhajak diperkekalkan. Pada sudut mana? Pada sudut imkan binasa. Macam gitu. Betul? Hmm. Ha. Macam mana ni? Mudik hidup tak lah ni? Ha? Hidup tak? Faham ni? Hidup tak? Faham hidup ni? Jadi tak berasa berajak ke tu, eh? Dah akan hidup selama-lama gitu? Ha? Ah, berajak. Pada pihak mana? Inkan mati. Maka kamu berajak tu, yang menghidup kamu. Betul? Ya Allah. Allahumma atil umri, ya Allah. Ya Allah, panjangkanlah umurku, ya Allah. Nah, kayak gitu. Ah, tu. Atu kau yang tahqiq, kau yang pertama mana? Al-a'raq tabqa zamanain fa aktsaru. Mana a'raq tu kekal dua masa bahkan lebih. Wa in jara al-asy'ariyu, dan jika sekalipun in ghayah. Dan jika sekalipun telah menjalanilah oleh Imam Abdul Hasan al-Asy'ari al-Tsani di atas pendapat yang kedua, mana? Al-a'radu la tabqa zamanain. Nah. Arak itu tidak kekal dua masa. Nah, bila ya beko kau lah tak beko dah lagi tak. Ya kau tak, tapi tak aku salah. Lah. Tak beko juga. Betul. Apa cegi ya? Sini. Nah, kalau Imam Abu Hasan Asy'ari sendiri, pendapat Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, arak itu kekal dua masa. Arak tu tidak kekal dua masa, silap. Al-a'radu la tabqa zamanain. Eh, arak tu tidak kekal dua masa. Ha. Tak kekal dua masa. Artinya arak satu saat bergeraknya matahari bulat, nak bergerak. Nek, nak, nak. Ha, je ni penanda arahnya bergerak saat tu dah. Nah. Ha, gerak saat. Ha, nak. Arak lain-lain semua. Mana gitu? Arak hijau tu bukan arak Allah lah. Tuh. Cuma adakah ketika mana nak jadi ke arak kedua tu, arak pertama hilang, mana kelik semua. Hijau apa hilang hijau pun hijau. Hijau apa hilang hijau pun hijau. Hijau apa hilang hijau pun hijau. Gitu ke? Dah. Hal aku mana tu? Itu cabai bedah tu bit dua pula. Belakang tu nanti sebut. Nah. Tak apa. Tak usah ajak lagi. Nanti baca belakang tu. Kerana apa kau tahqiq tu hak pertama? Sekalipun Imam Abu Hasan Asy'ari itu menjalani pendapat yang kedua. Kau tahqiq, qaul muhaqqaq, iaitu arak kekal dua masa bahkan lebih. Sekalipun Imam Abu Hasan Asy'ari kata, dak, arak tu tidak kekal dua masa. Kenapa? Kau tahqiq tu gitu. Nah, li'annahu, kerana bahawasanya halaw sya'an. Kama ai wa zalika ma jaral asy'ariyu 'ala al-qauli tsani tu ka'inun kama. Dan kerana bahawasanya bermula demikian itu barang yang telah menjalani oleh Imam Abu Hasan Asy'ari di atas pendapat yang kedua tu adalah ia seperti mana barang qalahu, yang telah diberkatalah akan dia ma barang ba'duhum, oleh sebahagian mereka itu ulama,
Ha, khoba naza'atun min naza'atil falasifati. Satu gebah naza'atun. Satu. Satu cabutan. Mana satu cabutan perbahasan daripada segala cabutan-cabutan perbahasan falasifah. Ha, gitulah. Carilah dalam kamu sendiri. Setakat ni aku kata itulah. Nah. Mana satu naza'atun, mana satu cabutan daripada biber apa cabutan-cabutan perbahasan falasifah. Maka sebab tu kau tu tidak takik kau imam bahasa Asy'ari sendiri walaupun sekali pun gitu. Jadi kau takik tu hak pertama. Senang. Nah, diperkekalkan. Tu. Ya sebenarnya khilaf pasal arok diperkekal ke tak diperkekal ni, dia khilaf dihumbi lagi mana pada apa wajah dilalah tentang alam ini menjadi dalil tu. Nah, wajah imkan ke wajah hudus, nah, gitu. Jadi kalau ulama yang mengambil dalil wajah imkan pada alam, maka arok tu kekal dua masa atau lebih. Betul? Kalau ulama yang mengambil dalil pada alam ini dengan jalan hudus, baharu alam. Baharu alam. Mana baharu? Al-mawjud ba'dal adam. Mana? Al-mutajadidu ba'dal adam. Ada kemudian ada tak ada. Berlaku kemudian tidak berlaku. Maka ketika itu, arok tu tak kekal. Tak kekal. Dah baru. Nak kekal ke mana? Senantiasa ditajaduk. Senantiasa dijadikan. Gitu. Nampak tak? Jadi kalau kita nak buat ni, nak buat peta minda ke, nak tulis usulul khilaf fi apa usulul khilaf fi mas'alatil a'raq tabqa zamana ini aula fi imkanil alam au hudutsil alam, itu gitu. Nah, mana asal berlaku orang panggil usul khilaf masalah arak ni kekal ke tak, dua masa atau lebih atau tidak kekal, ini berlaku lagi pada usulnya ialah wajah dalil alam ini tu imkan ke hudus. Gitu. Kalau wajah dalil alam ini imkan maka arak tabqa zamana ini faktara kekal dua masa bahkan lebih. Macam itu. Kalau yang mengambil dalil alam ini pada pihak hudus dia, maka arak tak kekal dua masa. Ha, tengok. Wa alaihi. Wa alaihi ni. Ay wa in jaraina alaihi ala sani. Ala al-qawli sani. Dan jika kita menjalani pula di atas pendapat yang kedua. Mana pendapat yang kedua? Iaitu al-a'radu la tabqa zamana ini. Segala arak tu tidak kekal dua masa. Artinya satu saat bergerak jarum saat ataupun bergerak satu gerakan matahari atau satu gerakan bulan, kerana itulah masa pada hakikatnya. Nah, ibarat daripada apa harakatil falak deh. Pak gerak itu semua arak lain-lain. Tu tak kekal. Fasahihu bulo fal qawlu sahih, maka bermula qawl yang sahih annallaha ta'ala bahwasanya Allah Ta'ala itu yakhluqu mithlaha menjadi ia Allah akan seumpamanya arak inda ina inda miha ketika ketiadaan nyonya arak. Perak. Jadi dah arak tak kekal dua masa, betul tak? Jadi saat ni ya hijah pak gerak pula bulan atau matahari atau jarum saat tu gerak, bermakna bila tak kekal binasa, betul? Hilal hijah tu dah tak hilal tu apa Allah jadikan tu seumpama arak. Mana Allah jadikan akan seumpama arak hijau tu inda miha
ketika mana tadaknya, tadak arak tersebut. Sebab tu kita tak nampak pun hilang. Bukan macam titik semua, sekejap dah sejak begitu. Dah. Duk nampak ada tak umur hijau tu. Lepas tu kata tak kekal dua masa. Ketika mana pak saat hak hilang tu, Allah jadikan seumpama dia. Ah gitu. Tu kau sahih. Khilafan. Ai qultu bizalika ukhalifu khilafan. Aku katakan dengan demikian itu hal kadai aku menyalahi akan sebagai menyalahi liman bagi mereka, bagi ulama. Ha, tapi hak ni pun qaulusani juga ni. Ya tak? Ha, bagi mereka, bagi ulama, mana qaulusani ni cabai bidah dua pula. Nampak? Ha. Kalau imkan mana al-a'raq tabqa zamana ini cukup so. Ya, bawah imkan tadi. Ya. Kalau hudus tadi, ya tu bi al-a'radu la tabqa zamana ini. Al-a'radu la tabqa zamana ini pecah dua pula. Mana? Yakhluqu mislaha satu. Nah, ini yang kedua. Liman qala yujaddiduha bi'ayyaniha. Hal keadaan aku menyalahi akan sebagai menyalahi bagi mereka, yakni bagi ulama, qala yang berkata ia man yujaddiduha, mentajadduk mana memperbaharuilah ia Allah ha akan dia akan arak tersebut bi'ayyaniha dengan segala dirinya diri arak tersebut. Tajadduk mana tak berganti dah lah, dah duduk situ dah hijau dah. Lepas tu saat ni ijal lain semua. Lepak, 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 lepak. Tajadduk. Duduk lepak, lepak gitu. Ha? Bukan berganti tak. Duduk lepak, tajadduk. Perbaharui, tajadduk. Nah? Kalau hak tadi, dah. Allah jadi kepak seumpama hijan. Ketika mana in-i-da, in, apa? In-da, in-i-da, miha. Mudah dia tak kekal ke? Bila tak kekal, hilanglah hijan tu dah. Pak hilang hijan apa? Tak nampak hilang. Tuhan jadikan seumpama. Untuk kau sahih. Kalau ni dah, mana tajadduk? Hijau, jadi tajadduk. Hijau. Tu. Habis itulah. Afadahu telah memperfaedah akan dia ini huraian, ini takrir. Syaikhu syaikhina. Oleh guru bagi guru kami. Fi hasyiatil hudhudi. Di dalam hasyiah, hudhudi. Hasyiah bagi syarah. Ummil barahim juga. Nah. Tuh. Habis itu kemudian kita sama pula lah salah kal harakati wasukun ini misa bagi Allah maksudnya bagi a'radun wallahu a'lam al-mu'atam bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'aluka min khairin ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونسألك من خير ما سألك عبدك رسولك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فقهنا علم الشريعة والمعرفة والطريقة والحقيقة واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربي فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.